kind of reed. Petit veau. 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 To shoot. Pena. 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 A kind of bamboo. Pchokne. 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 To put inside. Pshipnga. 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 To escape. Pkako. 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 Pistol. Pnguu. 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 Knee. Pnguu. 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 Door. Pingi. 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 Plum. Bunuvhu. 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 Line. Bukngu. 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 Four. Sipte. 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 To sow. Yapneni. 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 To kill. Opjoi. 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 To get duck. Eopsi. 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 Mildew. Nipza. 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 Basket. Hapungu. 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 Light. Sop-o. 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 Palm. Zap-hu. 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 Let's just wait a moment. To cheer. Deep goza. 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 Dog. Have u. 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 Have u.